Oh, good morning everyone. Ani tering last in Nubra. Anda tango banda banda. Atas guest house na dere banda. Ben masih biar mikir cuma so. Tandang tu terse gumba, jalan ni. Aku gumba di mana ni? Di mesti kita cuba ni. Ini yurwa lokal ni lagi. Anjur lain ke? Gumba di mesti caya kita cuba sungguh tu. Dari ni mana? Anjur gumba di kon jalan ni je. Oh man, it's been long. Oh man, it's been long. Oh man, it's been long. See a chain, man, yani. It's a true new toy last year. I really don't know. I think I will let it change so later. Ani gombal ni ingat dia resha. Ni padi kalau skesa, cuman rujuk buat leh. Alten korang jaser. Ani deh ni kolam sesha. Thank you.
Everything is here. Everything is available in here. As you can see. Do you go? Oh my god. Oh, my God.